Faiz, kau tahu tak bila aku baca Ronaldo punya berita nak balik MU hari tu? Kau tahu benda pertama yang keluar dalam kepala otak aku apa? Apa? Aku teringatkan balik The Rock punya return masa 2011 dia nak datang host balik WrestleMania. And dia punya bila dia keluar kat arena tu The Rock, dia punya level meletup arena tu. Ya, Astro Arena. Bukan so Oh, arena, arena tak tu ada lah. arena wrestling tu lah. Okay. Dia punya level meletup tu, dia punya goosebumps tu aku tak boleh nak describe. Aku tak boleh nak cari perkataan untuk describe betapa besar goosebumps yang aku experience masa The Rock pulang ke wrestling. And bila aku nampak Ronaldo returns, Ronaldo punya relationship dengan Man United ni, dia punya romance dia is very different daripada dia punya relationship dengan Real Madrid. So dalam kepala otak aku, instant dia aku fikir, wow, the day dia balik kat Old Trafford nanti, dia akan bagi aku goosebumps macam aku tengok The Rock balik WrestleMania time tu lah. Aku faham lah kenapa pilih The Rock. Sebab The Rock pun pilihan pertama aku dalam wrestler kan. The most electrifying man in sports and entertainment. Tak ada siapa boleh lawan Mike Skill dia kan. Tapi for Ronaldo, aku rasa in the bigger picture, kenapa dia jadi satu perkara yang sangat, macam hang kata tadi, romantic, ialah sebab dia di United tu, it seems like a lifetime ago, tapi we can remember it as if it was yesterday. Hang faham tak? Bola sepak tahun 2003 sampai 2009, itulah bola sepak yang berbeza, sangat berbeza. Tanpa social media, wang, hak penyiaran belum sebanyak sekarang, kelab tidak mempunyai kuasa sebanyak sekarang, pemain tidak mempunyai kuasa sebanyak sekarang, dan ejen tak mempunyai kuasa sebesar sekarang. Tapi bila dia datang balik sekarang di tahun 2021 yang memang berbeza sama sekali dengan tahun 2009, macam dia ni naik mesin merentas masa sampai ke sini sekarang. Sebab satu, dia tak nampak macam dia age a day older pun, tak. Dia, aku rasa dia 36 year old with 22 year old body, kan? Dan form dia tak pernah turun. Dan tak kata asal macam naik mesin merentas masa. Macam kita dapat Ronaldo yang masih lagi top form. Disebabkan dia ada satu benda yang jarang orang ada. Longevity. Bila kau sebut mesin merentas masa, time machine tu, dalam otak aku proses benda tu sebagai bukan saja mesin merentas masa untuk Ronaldo tau. One of the reasons yang, look, bila sembang pasal Ronaldo, if you're a Man United fan, engkau akan ada mixed emotions pasal Ronaldo ni. Sebab hakikatnya, masa Ronaldo kat Real Madrid, dia dah banyak kali cuba mempergunakan Man United untuk mendapatkan kontrak baru. Kan dah 2-3 kali dia dah pernah cakap, atau dia leak info dekat press kata yang he would be open to a Man United return. Lepas tu 2-3 bulan kita akan dikaitkan dengan Ronaldo, and then tiba-tiba Ronaldo signs new deal at Real Madrid. Lepas tu skill tu dia transfer ke Sergio Ramos juga. Sergio Ramos. Banyak gila lah yang selalu nak guna Man United kan. So bila kau seorang peminat Man United and kau nampak legenda kau menggunakan klub tu sebagai leverage untuk mendapatkan kontrak baru, memang benda tu kau tak suka lah kan. Tak berapa suka. On top of that, aku also tak berapa suka yang Ronaldo hari tu sebenarnya was actually quite open untuk menyertai Man City. Hang percaya dengan benda tu? Aku sebenarnya percaya. Kau tahu kenapa? Sebab aku rasa Ronaldo ni, tujuan dia nak pindah daripada Juventus bukan kerana dia nak pulang ke rumah. It's because dia tahu yang Messi ke PSG bermakna Messi ada peluang untuk memenangi Champions League, bermakna Messi ada peluang untuk terus menjarakkan diri dalam perebutan Ballon d'Or. Maknanya Messi juga ada peluang untuk terus menjarakkan diri dalam perebutan untuk menjadi the best of all time. And Ronaldo ni obsessed with being number one. So that's the reason yang aku rasa he was okay with going Man City. Sebab dia tahu Man City adalah pasukan yang boleh menyediakan apa yang diperlu untuk menjadi juara again. So ni adalah calculated move daripada Ronaldo dengan tim dia. In many ways lah. Aku takkan terkejut sebab macam kata tadi dia memang obses jadi nombor 1, dan aku tak ada masalah dengan tu. Sebab kalau betul apa yang dia buat ni adalah demi untuk dia kekal ataupun jadi nombor 1, the undisputed number 1. Dia akan bagi benefit kat Man United. Dan benda tu akan menggembirakan bukan saja penyokong Man United, serta dunia, akan menggembirakan EPL sebagai badan pengelola liga yang ada pemain terbaik dunia ataupun salah satu pemain terbaik sepanjang zaman.
Dan adakah itu menandakan yang dia tak yakin dengan skuad Juventus dan pada masa yang sama dia lebih yakin dengan skuad United untuk menang Champions League? Yeah, see that's the interesting thing kan. Sebab bear in mind masa kita shoot ni, Yeah. Juve is not doing well at all. They're not. And aku rasa sebagai seorang pemain, there's something fundamentally problematic about Juventus. Kalau dia orang boleh jual Moise Kean, beli balik Moise Kean. Dia boleh jual Miralem Pjanic, sekarang dia orang beli balik dengan Pjanic. Cuadrado. Dia orang adalah klub yang beli Merih Demiral, jual Merih Demiral. Coach Allegri sampai 2019 boleh tukar kepada Sarri, Pirlo, now back to Allegri. So there's something fundamentally problematic about club yang macam tu lah. Tapi berbalik kepada mesin the time machine yang kau sebut tadi, even though aku tahu semua benda yang Ronaldo buat ni adalah calculated, bukan pandangan aku, dia tak melihat bola sepak dari sudut pandangan romantik. Sebab kalau sudut pandangan romantik boleh je dia pergi Sporting Lisbon sekarang, tapi dia melihat bola sepak lebih kepada obsession dia nak menang. Tapi aku still okay dengan benda tu, sebab kepulangan dia ke Man United ni ibarat time machine untuk aku. Okay. Bukan untuk dia, untuk aku. Sebab dia boleh membawa aku semula ke satu era di mana aku betul-betul jatuh cinta dengan bola sepak seperti yang aku tak pernah sebelum tu. Okay. Era Ronaldo dekat Man United tu, sebelum tu aku fan Man United, tapi era Ronaldo kat Man United tu adalah satu era yang aku betul-betul jatuh cinta. And aku dah lama tak dapat peluang untuk masuk satu time machine yang boleh bawa aku semula ke zaman tu. Especially zaman sekarang, di mana kita ada benda-benda macam pandemik ni dah merimaskan hidup. Kau faham? Yeah. So dalam situasi di mana hidup kau tu, di mana situasi yang hidup kau ni letih, hidup kau ni rimas, peluang untuk naik time machine and balik kepada satu era, tak ke kau rasa benda tu betul-betul mengujakan? Ya, exactly. Mengujakan is the right word. Yeah. Ronaldo, okay. Mungkin masa Ronaldo di period dia di Manchester United, period pertama ada di Manchester United ialah tahun 2003 sampai 2009. Ia bermakna aku berumur 11 tahun sampai umur 17 tahun. Okay. Umur yang aku rasakan cukup matang untuk faham dan mengidolakan seseorang pemain bola sepak. Bagi aku tak salah untuk hang idolakan pemain bola sepak di umur tersebut, sebab seorang atlet bola sepak melambangkan banyak perkara yang positif. Kesihatan, faktor kesihatan contohnya, faktor inspirasi lain. Tapi kenapa Ronaldo jadi cult hero kebanyakan penyokong Manchester United yang sudah tentu sekarang bersorak gembira, ialah kerana banyak faktor tu, dengan jersey lengan panjang dia, dengan nombor keramat nombor 7 dia, dengan gaya rambut dia, dengan boot mercurial dia. Semua tu jadi satu package yang bila orang tengok pada masa tu, orang tahu this is the real superstar football, Cristiano Ronaldo, dan semua orang nak jadi macam dia. Kan? Walaupun memang tak akan siapa boleh jadi macam dia sebab dia the one and only Cristiano Ronaldo. Tapi we are talking about a player that defines a generation. Generasi itu ada wakil dia. Dan wakil dia ialah Cristiano Ronaldo. Dan dia masih bermain di peringkat tertinggi di usia 36. Macam aku cakap tadi, dia ada satu benda yang kebanyakan pemain bola sepak lain tu tak ada, longevity. Kita bercakap pasal banyak pemain berkelas dunia, tapi berapa orang yang ada longevity macam Ronaldo? Mungkin Messi, ada beberapa pemain lain, tapi tak banyak. And aku rasa satu lagi benda yang menjadi definisi Ronaldo adalah dia punya gaya permainan tu sebenarnya. Like for example, right, bila kau fikirkan someone like Pele, obviously kita bukan daripada generasi Pele, tapi bila kau tengok balik video-video klip Pele was world class. And then engkau ada banyak lagi pemain lain yang juga world class strikers, dari Marco van Basten to Romario, right? All these players yang world class. Rivaldo, world class strikers. Ronaldo ni, aku rasa aku tak pernah jumpa pemain yang main macam dia, and aku rasa aku takkan jumpa pemain yang main macam dia. In fact, how many times have we seen players yang seolah-olah dikaitkan dengan gaya permainan dia, tapi tak pernah pun sampai level macam dia. Dari Ricardo Quaresma ke Nani. Like Ronaldo at his peak dekat Man United tu, version Ronaldo dekat Man United 2018-2019, dengan skills dia, dengan gaya permainan dia dekat flanks. Pernah ke pemain bola sepak dalam dunia yang ada style macam tu? Like okay, for example Lionel Messi, kau boleh kaitkan dengan Diego Maradona in terms of style. Stylistically hampir sama, even though I would feel that Messi mungkin lebih efficient. But Ronaldo, siapa yang ada gaya permainan yang sama dengan dia? Kalau aku tanya hang off the cuff,
immediately. I'll be Dalam struggle. otak aku fikir nama Aku macam struggle. Quaresma Nani lah yang boleh buat flick sini flick sana, but they were never as prolific as Ronaldo. They were never at this level, let's be honest. Betul. Aku bila when you put it that way, aku jadi terfikir memang tak pernah ada. 36 menerusi kajian cakap badan dia masih lagi berumur 22 tahun. Bermakna dia ini memerlukan satu rejim penjagaan yang sangat luar biasa, dan ini adalah atlet yang luar biasa. Segala yang baik, segala contoh yang baik ada pada dia, dan bila dia masuk ke dressing room Manchester United, sekarang ni tengah international break tapi dia akan masuk ke dressing room Manchester United, aku tak sabar untuk tengok kesan dia terhadap pemain-pemain Manchester United, terutamanya pemain-pemain muda. Itu yang sebenarnya aku nak tanya kau, because kita tahu Ronaldo ni reputation dia, kita tahu ability dia, kita tahu apa yang dia boleh buat dari sudut pandangan stats pun, macam-macam benda yang kau boleh kaji pasal dia. But the point is He broke the stats. He broke stats, exactly. Point is, sebagai seorang Man United fan, genuinely bila kau tengok perpindahan Ronaldo ni from the bigger picture secara keseluruhan, apa yang kau rasa? Perpindahan Man yang United. menguntungkan semua pihak bagi aku. In what sense? Kecuali musuh Man United. No, but in what sense, ya? Okay, kita ambil satu-satu . Kita ambil satu-satu. Sekarang ni kita ambil daripada perspektif Juventus. Okay. Juventus adalah kelab yang terpalit dengan masalah kewangan lah. Mungkin tak serius, tapi untuk sebuah kelab yang besar, setiap masalah kewangan adalah masalah yang serius. Jadi for the past 2 years, they have not been collecting the same money like before. Obviously the pandemic, satu. Lepas tu susun atur dia, cara dia rekrut pemain, the recruitment part of it has not been efficient for the last 2-3 years. Dan dia orang kena remove Ronaldo to stabilize the wage bill. Okay, nak balancekan balik payroll dia orang, buku gaji dia orang kan. Dan Ronaldo is a very on a very lucrative contract. Dan ada pembeli yang willing dan boleh bagi send off yang fair untuk dia. Tak ada feud antara dia dengan klub ketika dia nak meninggalkan klub. Itu dah cukup untuk Juventus. Sekarang ni aku rasa dia boleh save about 40% of dia punya salary bill. In many ways aku boleh faham perspektif Juventus. Aku rasa even stylistically atas padang dia orang akan ambil masa nak ganti dia punya jumlah goals. Tetapi aku rasa Juventus lagi selesa bila ada satu striker yang lebih all rounded lah. Tapi isu aku is aku quite divided lah, berpecah belah bila aku fikir pasal perpindahan dia semula ke Man United. Sebab bila aku bahagikan badan aku ni kepada bahagian logik dan bahagian romantik. Bahagian romantik ni memang 100% layu lah, 100% cair lah bila tengok Ronaldo balik kan. Sebab macam kau kata full. Macam it's a time machine kepada satu zaman yang aku begitu seronok, right? Aku tak deny semua benda tu. Tapi bila aku fikir balik secara logik, one of the things yang aku suka pasal Man United bawa Ole Gunnar Solskjaer, especially in the last 3 to 4 years, the last 2 to 3 years, is that Man United semakin logical dalam proses perpindahan. Bawa Van Gaal dengan Mourinho, aku rasa kita all over the place. Okay. Beli-beli pemain yang tak semestinya sesuai stylistically, yang tak semestinya fit long term plan. Sekarang ni ibarat klub ni ada satu long term plan, and aku suka pemain-pemain yang dibawa masuk kerana setiap pemain yang dibawa masuk dengan satu fungsi dan identiti tersendiri. Maybe not Donny van de Beek lah, yang tu aku still confused, but everyone else, right? So Ronaldo ni adalah ibarat kita berbalik kepada zaman Van Gaal, di mana satu transfer window tu kau beli Di Maria, Falcao, Marcos Rojo, Schweinsteiger, like aku tak suka zaman tu. So Ronaldo ni aku tak sure ini adalah keputusan yang logik untuk semua kelab ke tak. Sebab hakikatnya atas kertas, the only reason you sign someone like Ronaldo back is romanticism. Dari segi offensive ability, kita ada Cavani, kita ada Sancho, kita ada Rashford, kita ada Greenwood, kita ada Bruno. Kita ada keperluan dalam posisi yang lain sebenarnya, bukan bahagian hadapan. Okay, aku faham. Aku faham yang United ada lagi satu ataupun dua more pressing question about them yang diorang kena address sebelum mungkin squad ni berhasil untuk mencabar kejuaraan, bukan mencabar top 4 saja. Okay, that's exactly a good point. United perlukan defensive midfielder, United perlukan strengthening in key areas, chances creation apa semua kan. Tapi
bagi aku, apa yang Ronaldo akan guarantee ialah 20 to 25 goals. United tak pernah ada striker yang score 20 to 25 goals for 8 years now. Last kali Robin van Persie 2013. Apa yang 25 gol ni akan bawa ke sesebuah kelab? Dia akan ubah keputusan kalah kepada seri dan keputusan seri kepada menang. Secara tak langsung point tally akan jadi lebih banyak tu. Dan chance untuk menang knockout punya ties lagi tinggi dengan ada Ronaldo. Itu saja dulu cukup. Okay, the long term planning is still there walaupun dia beli Daniel James sama 2019 dan dia dah jual dah. Tapi the long term planning is still there. Dan aku suka dia orang bawa masuk juga set piece coach. Set piece can easily get you 10. Yep. Setuju. 10 goals per game. 10 goals per season at least. Dia akan mengubah keputusan. Just one final bit lah. Harapan lah. Because realistically aku cakap terus terang lah. Aku cakap terus terang which is the fact that harapan aku is that I hope Ronaldo contributes to the team tapi not at the detriment of everyone else. Aku berharap Ronaldo tidak menjadi individu yang memaksa Ole fokus 100% terhadap dia sahaja sehingga memaksa pemain-pemain lain untuk bekerja dengan lebih keras untuk Ronaldo. Aku berharap benda tu tak berlaku lah. Sebab long term aku suka perancangan Ole, aku suka freedom yang diberikan kepada Bruno Fernandes. Aku just berharap kesemua ni tidak bermakna pemain-pemain lain tak dapat beraksi dengan free. And harapan aku is benda ni juga tidak bermakna United won't push untuk someone like Erling Haaland next summer. Itu je harapan aku. Okay. Sebab kau tengok gaji Ronaldo, dia akan menjadi pemain yang mempunyai gaji paling tinggi dalam sejarah Premier League. Which is an insane amount of money. Harapan aku okay, harapan aku United ada a world class weapon sekarang, a world class squad menurut aku, walaupun tak ada world class number 6, still lagi world class squad. Boleh compete in any competition. Cuma untuk this world class group to perform world class, they need world class tactics, world class coach. Okay, I'm not questioning Ole Gunnar Solskjaer. Sensitive subject. I'm not questioning Ole Gunnar Solskjaer. Tapi Ole Gunnar Solskjaer kena turn up this season. Dan harapan aku dia turn up this season. Sebab aku suka dia. All eyes on Ole Gunnar Solskjaer. All eyes on him. So, pada pandangan korang pula, bagaimana korang lihat perpindahan Ronaldo ke Man United ni? Korang rasa good move atau tidak untuk Man United, both short term and the long term? And season ni, apa impact terbesar yang bakal kita lihat daripada Ronaldo di Old Trafford? Kongsikan di ruang komen di bawah.